真的真的，谁的？哎呀，轮到，这边接着轮到了，来，中国买第一。哇，轮到，轮到。身上黑的你哦，身上黑的你哦，我这么多不接着，啊，接啊。ada tak cuba belum? Belum lagi. Saya dapat cuba 790 tadi. Ini tak belum lagi. Apa itu view ah? Ha, view. View sudah. Kawan, naik atas. Naik atas, naik atas. Naik motor, naik atas. Naik atas ah. Bagi kawan tengok rendah. Naik atas, naik atas. Ha, naik atas. Kasih orang tengok kaki. Ha, naik kaki ha. Rendah ya. Okay, saya tunjuk kawan saya. Saya boleh pelan turun. Ha. Turun. Ini kaki panjang lah. Ini kaki panjang. Good lah. Ha, ini akhir ni kalau. Cincin ni lah.